Masih fikir email hanya untuk spam? Mari kita ubah fikiran anda. Dalam dunia digital yang sibuk hari ini, email mungkin kelihatan ketinggalan zaman. Tapi tahukah anda, email masih menjadi sumber kekuatan untuk perniagaan. Kenapa? Kerana email menawarkan saluran langsung dan peribadi kepada khalayak anda. Ia seperti berbual di ruang tamu mereka. Tiada algoritma, tiada gangguan. Bayangkan, anda melancarkan produk baharu. Siaran media sosial boleh hilang dalam kebisingan. Tetapi email, ia mendarat terus ke peti masuk mereka, menunggu untuk dibuka. Tambahan pula, dengan alat pemasaran email, anda boleh menjejaki siapa yang membuka email anda, mengklik pautan anda dan membuat pembelian. Itulah pandangan yang mendalam. Email bukan sekadar tentang pemasaran, ia tentang membina hubungan. Email yang direka dengan baik boleh mengubah pembeli sekali sahaja menjadi pelanggan setia. Dan bahagian terbaik, ia menjimatkan kos. Jadi, jangan abaikan email. Ia adalah gergasi yang senyap dalam kotak peralatan digital anda. Bersedia untuk meningkatkan perniagaan anda? Mulakan dengan strategi email yang hebat. Kekal berhubung, kekal berjaya. Terima kasih kerana menonton. Tolong bantu like, share dan subscribe. Selamat mengemil.